بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي ربي يسير ولا تعسر وتم بالخير وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan dan juga pelajar-pelajar daripada Pusat tafiz At-Taqwa sekalian eh kita dalam program kur kur kursus intensif bahasa Arab 3 bulan nahwu dan juga sorof eh untuk membolehkan kita memahami al-Quranul Al Karim eh barisnya dan juga membaca kitab Arab yang tidak mempunyai baris kita pada hari ini insya-Allah kita akan lihat bahagian yang kedua eh dalam pelajaran al-tasrif al-Fatih. Okey. Dalam ilmu sorof. Pada bahagian yang kedua dalam mukusurat yang keempat. Okey, safah safah al-arba'ah iaitu mukusurat 4. Okey. Safah ar-rabi'ah eh yang keempat. Okey. Sekarang kita lihat perbincangan kita yang sebelum ini mengenai apa? Mengenai isim fa'il dan juga isim maf'ul. Okey. Isim fa'il. Apa maksud isim fa'il? Isim fa'il adalah kita panggil dua. Eh? Dua itu adalah orang yang membuat. Okey. Kita lihat sama ada dia uh, daripada PL tiga huruf, sulasi mujarat, ataupun empat huruf sampai ke enam huruf. Okey. Kalau isim fa'il yang tiga huruf seperti mana yang kita beritahu sebelum ini. Ha? Dia mudah saja. Kalau daripada contoh perkataan Dorobah. Okey. Dorobah. Maka sudah pasti isim fa'il dia. Dorobah makna pukul. Eh? Dorobah. Isim fa'il dia adalah Doribun. Okey. Daribun. Sama dengan fa'ilun. Fa'ilun daribun. Okey. Kalau lah dia kita panggil atas wazan fataha. Fataha makna buka. Okey. Fataha. Isim fa'il dia adalah apa? Adalah fatihun. Okey. Maknanya apa? Orang yang membuka. Jelas eh? Fatihun adalah orang yang membuka, pembuka. Daraba pukul, daribun orang yang memukul ataupun pemukul. Okey. Kita lihat daripada yang isim fa'il 4 ke 6 huruf. Contoh atas wazan apa? Kita sebutkan atas wazan qatala. Qatala. Qatala yuqatilu. Okey yuqatilu macam mana kita nak buat qatala yuqatilu ni kita nak buat dia jadi isim fa'il bagaimana cara dia mudah perkara yang pertama sekali kita ambil fi'il mudhari' kita buang ya step dia buang ya ganti dengan mim jadi mu q huruf dua sebelum huruf second last huruf dua huruf terakhir bariskan bawah muqatil qatala makna apa berperang kalau muqatilun bermakna orang yang berperang dipanggil sebagai pejuang mujahidin pejuang orang yang menyertai peperangan okey lagi apa lagi yang empat hingga ke enam huruf contohnya kita katakan uh, <tuh> Apa lagi ya? Istahana. Okey. Okey. Istahana. Kita ambil contoh lain. Takut nanti perbahasan panjang pula, kita ambil contoh mengenai dengan uh, is apa lagi in faala berapa huruf? dua empat lima lima huruf in faala in kasaralah okey in kasara in kasara yan kasiru okey Macam mana kita nak buat isim fa'il dia? Inkasara makna terpecah. Yankasiru, terpecah. Kita nak buat orang yang benda tadi yang memecahkan. Benda tadi yang menyebabkan ia terpecah. Benda yang menyebabkan ia terpecah. Jadi macam mana? Isim fa'il jadi dia ada huruf ya yang pertama fi'il mudhari' buang gantikan dengan mim. Okey. Kemudian dua huruf terakhir baris bawah. Munkasirun. Benda yang menyebabkan dia terpecah. Munkasirun. Maknanya dia memecahkanlah menjadi sebab. Okey. Lagi apa lagi? Contoh istakhraja. Nampak? Yang kita bagi tahu minggu lepas lah istakhraja. Yastakhriju eh. Maknanya minta mengeluarkan. Yas takhriju. Nampak. Bila mana kita nak buat PL, eh, bila mana nak buat isim fa'il, nak buat isim fa'il, maka ambil fa'il mudhari' gantikan dengan mim huruf pertama. Dan juga huruf second last yang terakhir kita barihkan bawah. Jadi apa? Mustakhrijun, mana orang yang minta keluar. Istakhraja minta keluar, mustakhrijun orang yang meminta keluar. Okey, itu isim fa'il yang kita bincangkan minggu lepas. Kita nak tahu senang je. Kita bezakan dia adakah dia tiga huruf ataupun dia empat hingga ke enam huruf. Kalau tiga huruf wazan ni, kalau empat hingga ke enam huruf macam ni lah cara dia. Okey. Pada muka surat empat lah kita bincangkan. Ini pada muka surat pada muka surat tiga dan empat. Dua-dua kita sebut. Eh. Kalau isim maf'ul, Isim maf'ul. Okey. Ismul maf'ul. Bagaimana? Sama juga. Kita pecahkan kepada dua. Ini yang tiga huruf. Okey. Ini empat hingga ke enam huruf. Okey. Kita ambil contoh tadi. Contoh tadi. Apa dia dorobak? Dia mesti atas wazan ni maf'ul. Jadi mazrubun. Mazrub. Madrub ni makna apa? Daraba makna memukul madrub orang yang dipukul. Eh? Dia jadi pemangsa lah yang dipukul. Kalau tadi contoh kita bagi tahu Fataha. Fataha. Kalau isim maf'ul dia macam mana? Fataha ni makna buka. Bila isim maf'ul jadi atas wazan maf'ul jadi maftuh. Maftuh makna apa? Benda yang dibuka. Benda yang dibuka. Okey. Benda tadi dibuka. Nampak? Fatih, Fatihun. Fa terpanjang. Fatihun makna orang yang membuka. Maftuhun makna orang yang dibuka. Jelas, ha? Okey. Kemudian, kita lihat yang empat huruf. Apa contoh kita bagi tadi? Istakhroja. Okey. Okey. Istakhroja. Yastakhriju. Okey. Yastakhriju. Macam mana nak buat untuk isim maf'ul untuk empat hingga ke enam huruf? Ini lebih tak lah enam huruf? Lebih lah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam huruf. Okey. Perkara pertama ni macam biasa. Mim. Tukarkan dengan Mim. Huruf second last mestilah berbaris atas. Second last. Jadi baca macam mana? Mim ni mim baris depan eh. Mustakhrajun. Okey. Nampak? Mustakhrajun. Cara dia mudah je. Dua step je. Perkara pertama mim baris depan. Kemudian huruf, huruf, second last berbaris bawah. Maknanya apa? Istakhrajun maknanya minta keluar. Kalau mustakhrijun kalau mustakhrijun isim fa'il maknanya orang yang minta keluar. Kalau mustakhrojun maknanya orang benda yang diminta keluar. Apa yang benda yang diminta keluar? Duit diminta keluar. Itu jadi mustakhrojun. Contoh. Eh? Kita minta uh, minta pelajar di sini keluar daripada sini. Dia panggil mustakhroj. Mustakhrojun. Mustakhrojun. Siapa yang minta, siapa yang mustakhrij? Ustaz yang mustakhrij. Minta pelajar ni keluar. Haa nampak eh lagi contoh apa lagi tadi kita bagi inkasara yan kasiru eh inkasara yan kasiru yan kasiru okey nampak tak yan kasiru ni terpecah yan kasiru macam ni juga sama sebab dia empat huruf 1 2 3 4 5 5 huruf mana empat sampai enam huruf untuk fiil madhi dia maka ambil fiil mudhari ni buang huruf pertama ganti dengan mim okey kemudian huruf second last barih ke atas mun kasarun mun kasarun apa mun kasarun mun kasarun maksudnya benda yang dipecahkan kalau kata mun kasirun yang memecahkan yang menyebabkan pecah mun kasarun benda itu terpecah yang dipecahkan apa okey jelas ah eh? Itu dalam ini semua bila sebut dalam sorof, sorof ni makna apa? Dia lebih menceritakan tentang pecahan verb. Okey. Pecahan verb perbuatan PL ni. Okey, bila past tense jadi macam macam bahasa English lah juga ya. Eh? Bila mem memberi give eh. Kalau sudah memberi give eh ada given. Okey. Ha. Jadi begitulah juga dengan dalam bahasa Arab eh. Boleh jelas. Ini kita dah bincang lah sebenarnya pada bahagian yang pertama. Saja nak sebut je. Okey. Sirah mubalaghah kita dah sebut lah sebelum ni. Sekarang kita nak sebut apa tau? Satu benda yang penting kita nak sebut tentang sifat musyabbah. Ha. Sifat musyabbah. Ini banyaklah digunakan ya sifat musyabbah. Sifat musyabbah Okey Apa perkara pertama yang kita perlu tahu ni pada muka surat 4 eh Sifat musyabbah Sifat musyabbah ni selalunya dia apa dia dia adalah daripada fa'il yang lazim lah ya yeah? Selalunya daripada apa sifat musyabbah fa'il yang lazim Apa itu fi'il lazim? Fi'il lazim. Yang tidak ada maf'ulun bih. Tidak ada maf'ulun bih. Okey, itu fi'il lazim. Contohnya, khoroja zaidun. Okey. Khoroja zaidun. Okey. Jadi maknanya telah keluar Zaid. Tak ada mafulun bih. Fa'al, fa'al. Cukup. Itu dah dinamakan fa'al. Fa'al lazim. Nampak eh? Okey. Ataupun kita panggil fi'il lazim lagi apa contoh? Hasana. Hasuna. Hasuna uh, Muhammadun. Nampak bila Hasuna Muhammadun fi'il lazim. Fi'il lazim hasun, hasuna. Sifat musyabbaah dia apa? Sifat musyabbahah adalah hasan. Hasan. Hasan terjemah apa? Hasanun. Hasanun terjemah apa? Sifat musyabbahah yang cantik. Dalam kamus dia akan letak akan macam ni. Hasanun yang cantik itu adalah sifat musyabbahah. Nak terjemah lagi sedap kita letak sini orang. Orang yang cantik. Ha. Okey. Orang yang cantik. Orang yang baik bukan orang yang cantik Orang yang baik Orang yang Baik Contoh lagi apa Jamala eh? Jamala Yajmulu Jamala Telah cantik Handsome Jamala Siapa telah cantik siapa Zainab Zainabu Zainabu PL PL tak ada maf'ul bih. Maka macam mana nak kata dia ni seorang yang cantik? Dia. Dia seorang yang cantik macam mana nak berboh? Letaklah jamilah. Jamilah tu. Jamilah tu mana apa ini ada sifat musyabbah. Jamilah kalau lelaki lelaki kita buang lalam lam. Ha? Eh? Kalau lelaki kita buang lam. Jadi jamil. Kalau perempuan jamil lah. Ya. Itu dipanggil sifat musyabah. Apa maksud jamil? Sifat musyabah apa? Yang cantik. Orang yang cantik. Dalam hadis ada. Eh? Dalam hadis kata apa? Dalam hadis. Dekat ha? Dalam hadis kata. Inna Allah. Inna allaha Kalau hadis kata apa? Inna Jamilun ha? Eh? Yuhibbu al Okey Okay Tulisan je lah yang ni eh ya. tak ada masalah apa. Inna Allah hajamilun. Inna Allah. Inna Allah Sesungguhnya Allah Ta'ala itu Inna Allah Ha jadi apa? Isim Inna Ada orang tanya tadi bagi tadi saya ha? Orang kuat Persatuan Falak Negeri Selangor eh? Haji Sukiman Dia tanya saya tadi Tadi Inna Dia tanya Inna tapi Bila mana Atta libat ha? Atta libat Sepatutnya Atta libat tak jadi isim Inna Okey tapi dia tanyalah tadi sebab apa? Inna sepatutnya isim dia kena mansub. Tapi sebab apa dia baca baris bawah? Ah, ha. Jadi di sini sepatutnya baris atas. Kita kena ingat kaedah bahasa Arab bila alif ta di hujung ni jamak muannas salim memang tak dapat terima baris atas. Tak boleh terima. Dia mesti kena baris bawah. Asalnya dia baris atas tapi jamak muannas salim dia tak boleh terima baris atas dia kena baris bawah. Jadi isim innanya inna talibati. Itu yang betul. Okey eh. Kemudian kita lihat seterusnya. Okey. Innallaha. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu. Ini isim inna lah ni bari atas eh. Jamilun. Jamilun. Jamilun adalah khabar inna. Khabar inna mesti masuk eh. Sesungguh, terjemah dia apa? Itulah. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu cantik. Khabar terjemah itu eh. Sebelum tu. Sebelum letak cantik terjemah itu. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu jamilun. Okey. Jamilun di sini sebenarnya kita bincang dahulu sifat. Dia boleh dua. Dia boleh dua. Jamilun ni sebenarnya maksud untuk sifat musyabahah pun boleh. Allah Ta'ala itu adalah zat yang cantik. Betul? Terjemah dia zat yang cantik zat yang cantik. Ataupun nak letakkan sirah mubalarah pun boleh. Dua-dua wazan sama. Wazan fa'ilun. Kita bincangkan minggu lepas eh. Ha? Tengok balik nota. Sesungguhnya Allah kalau terjemah sifat mubalarah macam sirah mubalarah macam mana? Allah Taala itu maha cantik. Okey. Jadi maksud kita nak terjemah apa? Kalau kita nak terjemah sifat musyabbahah jadi Allah Taala itu zat yang cantik. Nak terjemah Sirah mubalaghah yang kita bincang minggu lepas ada beberapa wazan kita bagikan 6 ke 7 minggu lepas. Tengok balik sesungguhnya Allah Taala itu maha cantik. Ha jadi bila kita nak tahu kita nak terjemah apa sifat musyabbahah ataupun sirah mubalaghah. Okey. Allah Taala itu cantik. Yuhibbul jamal. Okey. Kita dah bincangkan dulu. Eh bila mana bila mana apa bila mana adanya tanwin okey isim yang bertanwin ha selepas dia PL selepas dia PL maka ter ini adalah sifat naat sifat tengok balik eh boleh la boleh la uh, kita punya uh, YouTube pusat ilmu at-taqwa ataupun tengok balik dalam page kita di page kita di mana uh, pusat tahfiz at-taqwa Facebook ada dinyatakan tentang bab naat ataupun sifat. Jadi inilah cara dia. Bab naat ataupun sifat terjemah dia yang. Sebab apa yang? Sebab jamilun tanwin lepas dia PL. Terjemah dia sesungguhnya Allah Ta'ala itu sangat cantik. Yang menyukai akan kecantikan. Ha? Menyuta, menyukai akan kecantikan. Jadi maaf ulumbi. Okay? Ini PL-PL. PL-PL dari sifat. PL-PL. Okey fa'il jadi apa sifat ataupun naat kejemah dia yang eh ini jadi maf'ulun bih jelas eh jadi apa maf'ulun bih okey Boleh. Itu sifat musyabaha Boleh eh? kita nak terjemah dia yang yang cantik yang semua orang yang orang yang. Okey. Jelas eh? Sifat musyabaha ini dia ada beberapa wazan tau. Banyaklah eh. Banyak. Tapi kita sebut yang family yang selalu yang selalu digunakan. Okey. Contohnya kita sebut apa? Uh, boleh padam ya eh? Tak ada apa-apa masalah Yang pertama atas wazan Fa'alun Fa'alun ha, Fa'alun ni banyak lah ya. Banyak Contohnya Hasanun Apa maksud Hasan? Hasanun mana sifat musyabaha tu orang yang cantik. Eh, orang yang baik. Lagi apa lagi? Batolun. Batolun mana apa? Orang yang berani. He? Orang yang berani. Batolun. Okey. Kadang-kadang, dia boleh juga atas wazan. Tapi benda ni sedikit lah. Tapi tak apa, tak jadi masalah. Apa dia? Wazan dia? Ini sikit tapi tak apa kadang-kadang ada guna dalam kitab fiqh eh. Fa'ul. Fa'ulun. Okey. Nampak eh? Fa'ulun. Fa'ulun contoh apa? Contohnya junubun. Junubun. Nampak junubun. Fa'ulun junub. Junub mana apa? Junub orang yang berjunub. Selalu selalu uh, ada kekeliruan tau antara apa janub dengan junub nampak janub ini makna apa janub makna selatan selatan eh junub junub mana orang yang berhadas besar? Orang yang berhadas besar ataupun orang yang berjunub? Nampak perbezaan dia. Jauh beza tu. Satu lagi huruf sama tak? Jambun. Jambun mana apa? Lambung. Ha? Tatajafa junubuhum. Tatajafa junubuhum anil madajai yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Dalam surah dalam surah tu sejadah setiap pagi jemaah kita baca. Walaupun tak ada sembahyang jemaah kat masjid, tapi kita boleh baca seseorang kat rumah hari jemaah eh. Tatajafa. Nampak? Tatajafa. Junubuhum. Ha? Eh? Tatajafa junubuhum. Ha? Eh? Junubuhum. Sebab apa tatajafa junubuhum? Junub ni plural. Plural kepada jambun. Eh? Ini dinamakan singular. Okey, ini dinamakan plural. Okey, junubuhum. Jadi tatajafa junubuhum, mana telah berengganglah lambung kamu. Tatajafa junubuhum anil madajiq, dari tempat tidur. Maksudnya apa? Renggang lambung apa tempat tidur? Maknanya kurang tidur. Ya da'una rabbahum. Mereka ni bangun berdoa kepada Allah khauf ya dauna rabbum khaufan wa tama'am takut kepada Allah bangun tengah malam tahajud tidur sikit banyak bangun tahajud doa okey jadi jambun ni masa lambung ataupun kalau kita kata dekat mana uh, buku ni dekat mana ni buku nahu fatah fi jambi dalam bahasa Arab jambi jambi mana apa tepi aku ada di sisi aku jambi dekat mana pen jambuk Jambu ke mana tepi kamu lah. Okey. Dekat mana surau? Jambu baiti. Tepi rumah aku. Tepi rumah aku. Okey. Jambu makna banyak. Bukan buah jambu eh. Jambu tu makna jambun tepi lah. Eh, beside. bisai. Kita panggil apa? Bisai. Nampak tak perbezaan? Bahasa Arab eh. Tiga huruf yang sama. Jim, nun, ba. Tetapi ada memberi maksud selatan ada memberi maksud berjunub, ada mesti maksud lambung ataupun tepi. Ha. Itu antara ke kekayaan bahasa Arab lah ya. Tapi kita perlu halusilah benda ni. Eh? Lagi apa lagi? Um, wazan apa lagi ya? Yang ketiga. Suja'un. Suja'un. Okay Syuja'un atas wazan apa? Atas wazan fu'alun Okay Fu'alun syuja'un. Maknanya apa? Maknanya uh, suja' ni orang yang berani Kalau kita buka kamus dia kata apa? Syuja'un yang berani Maksud dia adalah sifat musyabah orang yang berani Jadi panggil sifat musyabah eh kita kena faham Okey Kemudian Kadang-kadang Kadang-kadang Dia ada Kita panggil Sifat musyabaha juga Apa dia Nombor empat Faalan faalan muannas dia apa muannas dia adalah fa'la eh fa'la fa'la okey nampak eh contoh apa faalan ni fa'alan Fa ni okey contoh dia apa apshan nampak Apa dia Atosan Atosan makna apa Atas wazan ni sama Faalan Atosan Kalau perempuan dipanggil apa Atosah Atosah Boleh faham eh Apa beza dia Beza dia kalau atosan Untuk lelaki Kalau atosah Untuk perempuan Kita boleh buat ayat lah eh? Boleh buat ayat Contohnya kita panggil lelaki yang dahaga. Okey. Lelaki yang dahaga. Apa lelaki? Ar-rajulu. Al Kemudian al-atasha. Lelaki yang dahaga. Okey. Inilah maksud dia lelaki yang dahaga. Kalau terjemah kamu atasan mana apa? Yang dahaga. Mana orang yang dahaga. Kalau perempuan imra'atun. Im imra'atun atasha. Nampak? Maknanya perempuan yang dahaga. Dalam kamu disebut yang dahagalah lah. Tapi maksudnya orang yang dahaga. Okey? Jalan ini yang selalu digunakan eh. Balik. Satu lagi yang terakhir. Yang selalu digunakan adalah untuk warna tau. Atas wazan af'al. Af'al ni banyak benda boleh. Ismul lazilah yang sorif pun boleh. Eh? Ism, isim tafdil pun boleh. Sifat musyabahah pun boleh. Jadi bergantung kepada ayat lah. Kita tak boleh kata semua af'al, semua sifat musyabahah. Eh kadang-kadang ada juga dalam dalam apa? Dalam isim tafdil. Okey. Af'al contohnya ahmar. Untuk warna lah selalunya. Ahmar. Ahmaru. Maknanya yang warna, yang warna merah. Ha, te kalau terjemah dia yang warna merah benda yang warna merah aswadu benda yang warna hitam eh asmaru benda yang warna coklat ha abyadu benda yang warna putih nampak itulah sifat musyabbah yang warna putih yang yang warna hitam okey itu sifat sifat dia jadi maksudnya bila sebut sifat musyabbah ni dia dia akan membawa makna apa akan membawa makna akan membawa makna as-subut. As-subut makna apa? As-subut sifat musyabahah ni dia akan bawa makna apa? As-subut. As-subut ni makna apa? Makna berkekalan. Berkekalan, sabit. eh ha? Dia makna adalah makna as-subut. Makna mensabitkan. Jelas. Okey, Sabit tu makna apa? Sifat yang berterusan lah. Sifat berterusan. Contoh. Hasan Dia ni baik. Makna baik yang berterusan. Bukan hari ni je baik. Bakwal. Berani. Makna dia, esok pun berani. Minggu depan berani. Ter junub. Junub ni berterusan. Dia berjunub. Berhadah besar. Melainkan dia dah mandi. Mandi baru hilang berjunub. Selagi tak mandi, selagi tu lah berjunub. Orang kafe. Empat puluh tahun baru masuk Islam. Jadi makna sepanjang tahun tu dia berjunub. Sampai 40 tahun masuk Islam baru dia mandi wajib. Mandi wajib barulah hilang junub dia. Nampak junub ni berterusan selagi mana tidak mandi. Cuma junub ini kita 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 mengangkat hadas besar. Mengangkat hadas besar. Dia bukan dari sudut hissi tau benda. Tapi dari sudut hukumi. Hukum je. Mana sebab apa kita mandi ada orang berjunub ni kotor? Tak kotor kalau dia pakai sabun mandi semua elok. Okey lah. Ha? Cuma nak bagi tahu dia bukan kotor cuma dari segi nak mengangkat kekotoran hukum bukannya kotor pada badan dia okey sebab bila dia pakai minyak wangi pakai bedak pakai sabun semua okey tapi dia tak dikira mandi junub mandi junub kena niat maka terangkatlah hukum dia mana dia berhadah besar tadi okey kemudian syuja'un syuja'un ni sebut juga berani ha, mana ada berani hari ni je berani berterusan Atosan Atosan ni berterusan dia orang yang dahaga. Sifat dahaga, dahaga berterusan selagi tak minum air. Minum air baru hilang dahaga eh. Lagi apa lagi? Ahmaru. Ahmaru warna merah. Apple kalau warna merah berterusanlah warna merah. Kalau warna hijau hijau lah. Okey. Kemudian kalau satu lagi untuk cacat. Cacat pun atas wazan afalu juga contoh a'war. A'war ni buta mata sebelah. Dia buta masa sebelah, memang buta masa sebelah. Dia, dia tak boleh. Uh, hari ni buta sebelah, esok okey. Lusa buta balik, tak boleh lah. Melainkan cerita Piramli je boleh eh. Okey. Jelas eh. Ah. Itu antara contoh-contoh dia -contoh lah ya. Walaupun bagaimanapun banyak lagi lah. Contohnya ni Atashan. Atashan ni makna orang yang uh, Atashan atas orang dahaga eh ataupun zaman zaman dahaga juga sama zamanun zamanu okey yaqdhan nampak tak yaqdhan wazan sama ni yaqdhan ni makna orang yang sedar orang yang sedar yaqdhan dia bukan lalai dia sedar yaqdhan muannas dia adalah yaqdha nampak eh tulisan Okey Kemudian perlu kita ingat juga yang kita nak highlightkan mengenai sifat musyabahah yang kita bincang dalam nahu Fatih ni muka surat yang keempat ni nak kita bincangkan adalah sifat musyabahah ni dia kita panggil khusus ni untuk fi'il lazim yang tak ada maf'ul -um bih itu yang pertama eh Kemudian sifat musyabbah ni perkara yang kedua kita perlu tahu dia tidak akan datang pada fiil yang bukan sulasi sulasi mujarad yang tiga huruf. Mana kalau fiil jadi kalau, kalau bila mana PL yang empat huruf, lima huruf, enam huruf jadi PL tersebut tidak boleh jadikan sifat musyabah. Sifat musyabah untuk PL yang tiga huruf sahaja, okey. Kemudian untuk PL yang lazim secara khususnya, kalau PL mutaaddi macam mana nak buat PL mutaaddi fi'al muta'addi ni yang ada maf'ulun bih. Maka macam mana kita nak buat sifat musyabah dia tak ada sifat musyabah dia isim fa'il. Sifat musyabah dia isim fa'il. Eh? Ha? Contohnya apa? Contohnya uh, daraba. Daraba. Daraba dia ada sifat musyabah. Sifat musyabah tak ada. Sebab dia mesti kena ada maf'ulun bih. Bila kena ada maf'ulun bih, eh, ha? Jadi maksudnya macam mana kita nak buat orang yang pukul? Kita terus ambil isim fa'il. Isim fa'il dia apa? Doribun. Okey. ribun. Boleh eh? Ha, itu antara contoh lah eh. Nak beritahu fa'il, fa'il lazim. Sifat musyabah. Itu faham yang bila sebut sifat musyabah, sifat musyabah. Inilah wazan-wazan dia. Itulah terjemah dalam bahasa Melayunya. Boleh? Okey. Okey. Itu antara beberapa perkara lah. Okey? Dia sebenarnya dalam sifat musyabah jadi terbagi kepada tiga. Kadang-kadang, dia boleh maksudnya benda tu ada cepat hilang. Ada cepat hilang. Contoh seperti apa ya? Contoh. Contoh seperti apa? Hasanun batalun satu lagi apa faruhun farah farah ni kita eh, siapa nama dia nama dia farah farah ni maknanya apa F bukan parah parah bahasa Melayu kita kritikal parah dia farah farah ni maksudnya gembira okey dia sifat musyabahah. kita kata uh, uh, kita kata lelaki yang gembira yang bersifat gembira. Sifat gembira ni selalu ke? Tak, dia kadang-kadang datang terus hilang. Kadang-kadang gembira sekejap 5 minit dia gembira. Tiba-tiba rupanya ditarik dapat menang cabutan undi. Cabutan bertuah. Eh, cabutan bertuah. Gembira dia. Tapi 5 minit je gembira. Kemudian dapat berita kematian ayah dia terus. Terus apa? Terus berubah jadi sedih. Mana gembira sekejap je? Eh? Nampak eh? Kemudian ada juga yang maksudnya subut. Subut ni makna yang kekal selamanya lah, kekal. Macam ni warna warna memang kekal lah. Kalau Zaid dia tu asmar, kulit dia coklat. Zaid itu kulit dia putih. mana putih dia tak boleh hari ni putih esok tukar bukan bukan belalang bukan ular eh. Aqwar, buta mata. Ha. Itu pun sama juga. Yang ketiganya ada ke, uh, dia kita panggil dia benda akan da uh, akan dapat beberapa perkara dia akan dapat cuma nya dia akan hilang tapi bukan hilang segera lambat hilang dia lambat contohnya apa macam ni lah atasan Atusha, eh junub dia uh, dahaga dahaga ni ada lah, berterusan berdahaga sampai hari kiamat tak ada Hari kiamat cerita lain lah. Hari akhirat lain lah cerita. Cerita kat dunia ni. Kalau dia dahaga, maka bila dapat saja air, maka hilanglah dahaga dia. Kalau dia lapar. heh lapar apa? Jawaan. Lapar apa? Jawaan. Sifat musyabahah juga Apa dia? Jawaan. Bila lapar jawaan, he, adakah lapar selama ni? Tak. Kalau puasa lapar, buka puasa kenyang lah. Nampak? Jelas eh? Inilah dipanggil sebagai sifat musyabbahah. Tapi kaidah-kaidah yang kita bagikan beberapa wazan eh wazan ataupun kalimah-kalimah yang uh, fa'alun, fa'alun, fa fa'ulun, fa'alun, fa'alan, af'al ini ni semua lah kita panggil wazan. Ini dipanggil mauzun. Hasanun atau wazan fa'alun, junubun atau wazan fa'ulun. Nampak eh? Jelas. Okey. Cuma kita nak bagi tahu satu perkara lagi. Eh. Satu perkara lagi kita nak bagi tahu. Apa dia ada di situ? Fa'ilun. Ada di sini fa'ilun tak ada eh? Fa'ilun. Ada satu perkataan yang dia boleh share dua. Ha. Dia satu perkataan tau. Tapi dia boleh share dua, boleh makna dua-dua. Ha. jadi kita kena Fahamkan betul-betul lah ya. Kita kena fahamkan betul-betul. Sebab dia boleh dua-dua. Apa dia tu? Kita lihat eh. Ni sifat musyabaha yang penting eh. Kadang-kadang orang tak tahu sifat musyabaha. Dia tahu isim fa'il, isim mafungal je. Okay. Kita tengok sifat musyabaha. Contoh. Kita bagi contoh eh. Apa dia tu? Iaitu kita katakan di sini. Contohnya. qatilun nampak qatilun daripada perkataan qatala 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 qatilun qatilun ni makna apa qatilun ni dia boleh dua dia boleh dua apa dia sama ada orang yang membunuh pun dipanggil qatilun orang yang terbunuh dibunuh juga dipanggil qatilun Maknanya boleh untuk isim fa'il pun boleh. Untuk isim maf'ul pun boleh. Eh? Kotilun singular Ni singular. Apa plural ya? Apa plural ya? Plural adalah kotla. Kotla. Itu plural ya. Singular plural. Kotla mana apa? Boleh dua lah. Sama ada orang yang membunuh. Ataupun orang yang dibunuh. Eh? Haa. Sifat musyabaha pun boleh. Kotilo ni makna yang membunuh. Yang dibunuh. Sama lah. Boleh lah ya. Dua-dua boleh. Sebab tu kita kata. Uh, uh, Bahasa Arab ni dia luas. Kita bergantung kepada struktur ayat ni. Uslub ayat tersebut. Okey. Lagi apa lagi? Hmm kita lihat bima'na muf'alun bidomim mim mim fathul ain. Okey. cara kita nak tahu ni ulama ada bagi ulama nahulah dia bagi beberapa garis panduan kita nak tahu ni macam mana ni dia isim maf'ul ke isim isim fa'il okey senang aja kita nak bagi tahu ini benda ni kita lihat dia ni sebenarnya macam isim fa'il ke isim maf'ul ataupun sama dengan isim maf'ul apa maksud isim fael isim maf'ul? Isim fael maknanya yang membunuh, isim maf'ul maknanya yang dibunuh. Okey. Kalau dia isim fael, okey. Kena ingat betul-betul eh. Kalau dia bermaksud isim fael, maka sudah pastilah bila perempuan diletakkan ta. Okey? Perempuan diletakkan ta. Contoh. Contoh apa ya? Qatilun rahimun rahi rahimun rahimun sifat musyabaha juga rahimun eh rahim rahim apa rahimun boleh untuk sifat musyabaha boleh juga untuk sirah mubalarah. okey bismillahirrahmanirrahim arrahim yang maha mengasihani untuk Allah kalau untuk kita orang yang mengasihani eh yang mengasihani okey contohnya kita ambil perkataan apa qatil eh rahim Okey, Rahim. Kalau perempuan, kita untuk isim fa'il, kita akan kata dia imra'atun. Imra'atun. Rahimatun. Okey. Rahimatun. Nampak? Maknanya perempuan yang ada sifat kasihan belas. Sifat mengasihani. Ini semua bagi saya penting walaupun dia taklah untuk memberi kefahaman kita untuk membaca kitab. Tetapi untuk kita buat makalah, artikel. Eh, pastikan uslub betul-betul, susunan ayat tu betul. Eh. Macam kita lah bila buat bahasa Inggeris ada they, they apa? They are. Eh, they have. Okay. Kalau he is, he was, he apa? Okay. Begitu juga lah. Eh, benda ni penting dalam grammar eh. Tapi kalau dia maksud isim maf'ul, Eh, perempuan tak perlu tambah ta. Tak perlu tambah ta. Jadi imraah rahim. Ah ha, makna bila imraah rahim maksudnya dia membawa isim maf'ul iaitu perempuan yang dikasihi. Ini perempuan yang mengasihi kalau kita buat di sini kita buat apa tau? Kita buat imraah okey. Imraah rahim. Maknanya bukan dia isim fa'il tetapi dia adalah isim maf'ul. Jelas eh? Dia bukan isim fa'il tetapi dia adalah isim maf'ul. Sebab apa? Ini maksudnya perempuan yang mengasihani, perempuan yang dikasihani. Nampak? Dia tak perlu letak ta pun tak apa? Tak perlu letak ta. Ha, itu perbezaan dia. Sebab apa tak perlu letak ta? Sebab dia adalah membawa maksud isim maf'ul yang dikasihi. Ini yang mengasihi. Okey, ini bila ni? bila atas wazan ni atas rahimun banyak lagi ya jalisun lagi apa lagi ya jarihun jarih mana apa jarihun jarih jarihun jarihun ni makna yang tercedera yang yang luka yang tercedera jarih jadi bila masa imraatun jarihatun mana perempuan yang mencederakan kalau imraatun jarihun ha maksudnya perempuan yang dicederakan okey kalau laki laki kita tengok gantung kepada ayat lah. Kalau laki kita ar, uh, kita kata ar-rajulu ar-rahimu. Uh, uh, ar-rajulu ar-rahimu. Laki sama ya. Memang tak ada ta. Jadi laki bergantung kepada struktur ayat tersebut. Okey. Inilah perbincangan mengenai dengan sifat musyabbahah. Okey eh. Boleh faham eh. Sifat musyabbahah. Ha. Ah sebab dia penting juga untuk kita bagi terjemahan. Tapi kita tak nafikan lah. Kita tak nafikan. Di sana ada beberapa perkataan yang qatil, qatala ni atau wazan fa'il ni. Eh. Dia boleh juga tak. Itu tak dinafikan. Banyak juga yang dalam ibarat-ibarat kitab contohnya. Apa benda? Contoh kita padam. Contoh adalah kita bagi tahu macam mana ya. Uh, uh, kita kata apa? Okey Nampak tak? Nampak tak di sini? Kita nak ceritakan di sini ada ta ni nampak tak? Ta. Di sini pada ta. ta. Di sini ada ta. Di sini ada ta. Tetapi dia bukan masuk sifat yang uh, mempunyai sifat yang tercela lah. Sifat yang mempunyai kecelaan. Sepatutnya dia atas wazan apa ni? Atas wazan isim fa'il. Nampak tak? Yang mempunyai kecelaan. Sifat yang tercela. Ini sifat yang terpuji. Khoslah ni benda yang baik. Khoslah ni makna khusus untuk benda yang baik ialah khoslah. Khoslah ni makna perkara-perkara. Hamidatun. zami bat, zamimah makna tercela. Sifat zamimah. Khoslah hamidah makna sifat yang terpuji. Eh? Tapi ada tak? Jadi maksudnya sifat yang isim fa'il ni. Sifat yang mempunyai kepujian sepatutnya. eh uh, bukan. Dia bukan isim fa'il. Dia sepatutnya isim maf'ul. Nampak anak? Isim maf'ul. Sebab apa tau? Sebab dia maksudnya sifat yang dicela. Dicela tu isim maf'ul lah. Sifat yang tercela, dicela isim maf'ul bukan yang mempunyai kecelaan. S uh, perkara yang dipuji, yang terpuji pada syarak, yang dipuji. Dipuji isim maf'ul lah. Isim maf'ul mana di, di dibuat, dipukul, ha? di apa? Dikenakan, di semua tu dibunuh. Semua tu isim maf'ul eh. Jadi maksudnya sifat yang dicela isim maf'ul sepatut tak ada ta nampak tak tak ada ta sini rahimah tak ada ta tak ada ta tetapi kadang-kadang boleh masuk ta dalam beberapa ibarat dalam bahasa Arab eh jadi maknanya dalam sifat musyabaha ni dia agak luas eh agak luas tapi itu sebagai pengenalan kita lah pada hari sifat musyabaha okey seterusnya insya-Allah kita akan masuk satu lagi sifat musyabaha dah selesai eh Cukuplah sekadar itu sifat musyabahah. Sekarang ini insya Allah kita akan masuk tentang dipanggil sebagai isim tasrir. Isim tasrir ni sebenarnya tak ada cerita lah dalam Nahu Fatih. Saya tengok-tengok tak ada cerita dalam Muqaddimah dia. Tapi dalam Saraf Al-Fatih. Tapi sebenarnya isim tasrir ni penting. Eh? Penting. Dalam Quran ada juga isim tasrir. Ya bunayya. Eh? Wahai anak kesayanganku. Nampak tak? Jadi isim tasrir ni benda penting isim tasrir. Okey. Kita akan sebutkan hari ni insya-Allah ismu tasrir. Harap kena ada nota lah supaya kita dapat ingat. Kita tak boleh tengok saja je. Ya? Eh? Ha? Kena ada nota supaya kita dapat ingat apa yang kita belajar. Sebab benda ni tak kira lah kalau bila sebut tentang isim tasrir ni buka lah kitab nahu mana sorah mana ke. Tetap dia akan ceritakan benda yang sama. Sebab tu apa yang kita belajar ni tak khusus pada mana-mana kitab. Yang penting kita tahu benda tu apa. Ha? Yang penting kita tahu benda tu apa. Sebab okay, isim tasrir. Kita buka lah dalam Google ke. Kita buka lah kitab Nahu Yaman ke. Kitab Nahu syariah, ke. Kitab Nahu Malaysia yang buat ke. Jakim yang buat. Tetap benda yang sama. Ha? Cuma kadang-kadang ada terperinci sikit. Kadang-kadang tak apa terperinci itu je. Okay Okey. Ha, jadi, maknanya kita kena ada satu nota supaya kita buat. Tadi, sifat musyabaha. Okey, kita ada satu nota. Sifat musyabaha ni maksudnya begini, begini, begini. Sirah mubalarah, wazan ni begini, begini. Kalau terjemah ni macam ni, macam ni. Cukup. Okey. Jadi, maknanya kita faham. Jadi, kalau kita nak... Uh, apa nama? Um, kitab Nahu ni, Kitab Nahu ni. Jadi, semua Kitab Nahu lebih kurang sama je. Eh, tak perlu kita uh, muskil pelik dan sebagainya lah. Okey. Antara yang penting yang kita nak sebutkan di sini adalah isim tasrir. Tasrir ni dari definisi bahasa maksud apa tasrir? Tasrir ni mana sedikit. Itu mana tasrir. Ha? Eh? Sedikit. Okey, sekarang kita lihat. Antara faedah-faedah mengenai dengan tasrir ni adalah yang pertama faedah dia adalah menyedikitkan sesuatu. Ha? Eh? Kita panggil apa? Taqlilu syait Taqlilu syai' mana apa? Menyedikitkan sesuatu. Okey. Menyedikitkan sesuatu. Nanti kita bagi contoh. Tapi kita kena tahu lah function dia apa. Untuk apa. Okey. Yang keduanya. Tasirir ni untuk apa? Untuk tahkir. Tahkir ni makna hina. Untuk hina. Kita panggil orang tu dengan kalimah tasirir. Maknanya kita nak hina kawan, nak rendahkan dia. Okey. Yes. Kemudian yang ketiganya kita nak bagi tahu tentang dekat. Ha? Eh? Takrib, takrib ni maknanya dah hampir lah. Ha? Nak mendekatkan sesuatu. Tak kira lah sama ada kita bagi dari segi zaman ataupun makan. Apa maksud zaman atau makan? Apa maksud zaman mana mendekatkan sesuatu? Nanti kita bagi contoh. Insya-Allah. Dekat pun boleh ataupun dipanggil sebagai uh, jauh pun boleh. Okey? Jauh pun boleh. Okey. Dekat pun boleh ataupun baid, jauh. Boleh juga. Yang keempat adalah dipanggil sebagai ta'zim. Ta'zim mana apa? membesarkan. Nampak ah? Ini dipanggil isim tasrir. Antara function dia inilah dia. Taqlilu syai' tahqir. Okey. Kemudian taqrib ada yang makna ba'id, kemudian ta'zim. Okey, kita bagi contohlah supaya nampak sebab gambaran tu kita panggil hukum syait. Eh? Far'un an tasawwurihi. Nak menghukumkan sesuatu tu kena tahu juga. Furuk dia. Furuk sesuatu. Kita tak akan faham. Apa itu taklil syait. Kita ada contoh. Jadi, mana kita bagi contoh. Itulah dia hukum syait. Menghukumkan dia. Far'un an tasawwurihi. Eh? Makna bila kita bagi contoh, kita akan nampaklah gambaran dia. Apa taklil syait. Contohnya kita nak kata apa kita nak kata uh, dirham dirham dalam bahasa Arab antara kayanya isim tasghir ni dia benda yang ringkas contohnya dirham qalilun dirham yang sedikit dirham tu sedikit ad-dirhamu qalilun dirham itu sedikit tapi dalam bahasa Arab dia guna sirah tasghir iaitu duraihim nampak atau eh duraihim eh duraihim ataupun duraihim boleh Durai Himats pun boleh. Durai Himats pun boleh. Makna sikit. Ataupun Durai Him pun boleh. Okey. Durai Himats ataupun Durai Him. Makna dirham. Asalnya perkataan apa? Asalnya perkataan Dirham. Dirham. Jadi is, is, uh, sirah uh, tasukir dia maknanya duraihim makna benda tu sikit sangat. Dirham sikit sangat. Nampak? Duraihim. Ini wazan dia lah. Eh? Ha? Dirham duraihim. Tambah ya kat sebelum ha ni. Duraihim. Awal-awal mesti bari depan lah, ya Duraihim. Perkara yang kedua. Dia banyak lagi contoh. Kita bagi satu cukup lah ya. Untuk nampak gambaran. Perkara yang kedua untuk kita hina dia. Hina dia. Apa dia hina? Contohnya adalah contoh eh. Ha? Contohnya adalah rajulun. Rajul. Rajulun mana apa? Lelaki. Tapi bila kita nak hina dia, tengok tu, laki tu. Mana kita tengok tu laki tu. Jadi macam mana nak nak bahasakan tahqir ni? Dalam bahasa Arab nak hina dia. Dia guna satu perkataan je cuma dia ubah perkataan. Rujail rujailun. Baris depan rujailun. Ha? Mana unzur ila rujail? Ha, makna kamu lihat lelaki tu, lelaki yang rendah, rendah tahap dia, kasta rendah lah kita panggil. Rujail nak hina dia, nak rendahkan dia. Okey, rujail. Maknanya dalam bahasa Arab dia tak gunakan kalimah yang lain untuk hina. Dia ubah aja dia ubahkan kalimah dia. Kita panggil sirah. Ha. Nampak eh? Contoh untuk takrib. Takrib ni apa? Takrib ni dekat. Contohnya bila kamu nak bila semayang zuhur ni, eh bila kamu nak sampai sini, Okey. Bila kamu nak sampai ke Kuala Lumpur ni, kita pun kata saat silu aku akan sampai. Qubaila al Maghrib. Nampak? Qubaila al Maghribi. Qubaila. Qubaila daripada perkataan apa? Perkataan qabla. Kubailal huh? Maghrib Maknanya Bila sebut Qabalal Maghrib Maknanya uh, Kita panggil apa Kalau Qabalal Maghrib Maknanya uh, Sikit lagi sebelum Maghrib Aku akan sampai Maknanya dekat-dekat Nak masuk Maghrib Aku sampai Okey Dekat-dekat Nak masuk Maghrib Aku sampai Ataupun untuk Ba'id Untuk Ba'id bagaimana Untuk Ba'id pun Masuk dekat dekat tau Contoh Aku Akan Ber, berjumpa dengan kamu, aku akan berjumpa dengan kamu bu'aidal maghrib. Ada ya ni. Bu'aida al-maghribi. Maghrib mana apa? Waktu, waktu maghrib lah, maghrib. Maghrib ni kalau negara Morocco pun maghrib juga, maghribi, Morocco. Ha. Jadi daripada perkataan apa? Daripada perkataan ba'da. Maksudnya apa bu'aidun? Bu'aid bu, bu, aid. bu aid mana apa? Bu'aid ni maknanya uh, sedikit selepas. Nampak eh? Qubail maksudnya sebelum sikit lagi nak masuk maghrib. Beberapa minit nak masuk maghrib. Bu'aid mana sejurus selepas. Mana aku akan berjumpa dengan kamu sejurus selepas maghrib. Maknanya lepas maghrib, semayang maghrib terus aku jumpa kamu. Ha, bu'aid. Bu'aid ni mana sejurus selepas. Nampak eh? Okey. Kemudian yang terakhirnya adalah ta'zim, ta eh? Ta'zim. Boleh Ta'zim ni contoh macam mana ya ta'zim? Contoh dia. Contohnya kita kata Jabalun. Jabalun. Jabalun ni bukit kan. Besar bukit tu. Tapi nak bagi tu, ish, bukit tu, gunung tu memang betul-betul punya besar. Okey. Mana gunakan sirah tasrir, iaitu dipanggil Jubailun. Nampak? Jubailun. Okey. Ada yang kita tak sebut kat sini lah. Eh? Antaranya apa? Antaranya Habib. Habib ni kalau sirah tasrir apa kita panggil? Habibun. Habib. Sirah tasrir dia apa? Sirah tasrir dia adalah Hubaib. Okey? Hubaib. Hubaib. Hubaibun. Habibun. Eh? Habibun. Habibun adalah hubayib okay, Okey, nampak? Maknanya Habib ni mana kekasih. Mana Hubaib ni orang yang sangat dikasihi. Eh? Kita panggil, uh, ini untuk apa? Yang untuk kita panggil apa? Kita panggil dia sebagai Tamlih. Tahu tak Tamlih? Tamlih. Ini, ini nombor lima lah kita bagi nombor lima. Tamlih. Tamlih ni macam untuk mempen, memperindahkan lagi mempercantikkan wahai kekasih yang aku kasihi ha hubaib habib hubaib lagi contoh apa lagi ya uh, kita panggil uh, uh, ibnun ibnun ha kalau anak aku anak aku dipanggil ibni okey ibni anak aku kalau anak kesayanganku seperti mana luqman al-hakim seperti mana luqmanul Lu hakim kata dalam surah dalam surah Luqman eh ya bunayya aqimis solata wa'mur bunayya bunayya wahai anak kesayangan aku nampak hubaib bunai okey itulah isim tasghir eh beberapa perkara yang kita nak sebutkan mengenai dengan isim tasghir okey tamlih eh untuk nak menyatakan kasih sayang lah. cinta dia. Okey. Ha. Itulah beberapa perkara istirah tasrir. Function dia pun kita dah sebutkan ya. Ha. Cuma bawah bit ataupun guideline. Untuk isim tasrir kita tak sebut lagi. Eh? Ha? Guideline dia. Okey. Kita kita nak padamlah kita nak letak syarat-syarat isim tasrir pula. Isim tasrir dah tahu adakah semua kita boleh buat. Semua kita boleh buat isim tasghir? Tidak, bukan semua. Ha, ada guideline eh, garis panduan yang telah digariskan ataupun dawabit yang telah diletakkan oleh ulama-ulama nahwu. Okey. Tapi untuk sementara ni kita boleh ingat eh empat ni. Lima lah ya. Ha. Jadi kita tak tahu nak letak yang mana. Kena bergantung kepada ayat. Ha, kadang-kadang kemungkinan dia ni gunakan isim tasghir ni untuk ta'zim ke untuk tahkir Ha, kena perhati elok Untuk nak hina ke nak mulia kan? Nak menyatakan kasih sayang ke nak menghina ni? Ha, jadi itu bergantung kepada ayat. Kalau ayat pun tak dapat baca, bergantung kepada hati orang yang cakap lah. Okey. Ha. Okey, ha. okay, ini pengenalan eh, dalam ilmu sorah sebelum kita masuk tentang verb nanti, uh, fn, fn semua. Okey, sekarang kita bagi tahu tentang syarat bawah, babe. Okey, dah habis eh? Sekarang dalam ilmu sarof kita belajar ya. Sarof. Syarat yang pertama untuk jadi dia uh, isim tasghir. Apa dia syarat dia? Syarat yang pertama kita perlu tahu. Dia mestilah isim. Isim. Bukan fi'il, bukan huruf, bukan apa-apa. Dia hanyalah isim sahaja yang boleh diletakkan isim tasghir. Okey. Bila sebut tentang isim, sudah pasti dia bukan PL, dia bukan uh, huruf dan sebagainya. Kemudian sudah pasti juga dia adalah bukan sibuhul jumlah. Bukan sibuhul jumlah. Okey. Sibuhul jumlah pun bukan. Apa lagi? Isim mausul pun bukan. Ha? Isim mausul apa? Ma. Ha? Lagi apa lagi? Man. Ha? Istifaham pun bukan, istifaham pun bukan. Istifaham pun bukan. Maknanya dia kena isim lah. Ini ismul mausul, isim juga ni nampak ni. Ini isim juga tapi tak termasuk. Dia isim perkataan. Dia tak termasuk isim mausul. Isim mausul ada beberapa perkataan khusus. Ha? Istifaham, istifaham pun ada isim tapi tak boleh. Dia isim. Macam rumah, kereta, Macam tu lah. Ya? Yeah? Haa. Isim isyarah pun tak boleh. Itu isim isyarah juga. Hazatilka isim isyarah. Isim juga lu nampak ni isim. Dia, tapi tak termasuk dalam isim ni. Isim isyarah. Jelas eh. Boleh? Ha. Domil-domil semua tak termasuk. Istifham, kaifah semua tak, semua tak termasuk. Okay Okey. dan perkara yang kedua isim tasghir ini adalah dia bukan isim tasghir maknanya dia bukan isim tasghir yang ditasghirkan ha okey maknanya dia bukan isim tasghir apa maksud dia bukan isim tasghir maknanya kita panggil seperti a uh, kita panggil seperti tahsilul husul lah tahsilul husul atat tahsilul mahsul benda yang apa terang lagi bersuluh terang lagi bersuluh dia dah tasghir dia dah atas wazan tasghir kita nak tasghirkan lagi jadi itu itu tidak boleh lah contoh eh dalam Quran contoh apa wallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaimin al muhaimin nampak tak Ini syarat eh. Syarat yang kita bincangkan. Syarat. Muhaimin. Muhaiminu. Muhaimin ni tersirah tasrir. Tapi tak boleh ditasrirkan lagi. Dia menyerupai tasrir. Tapi dia bukan tasrir eh. Dia menyerupai je. Tapi dia bukan tasrir. Okey jelas eh. Dia bukan tasrir tu. Tapi menyerupai je, je. Sama je. Secara kebetulan mungkin. Okey. Jelas ni syarat eh kita bincangkan dalam Quran sebut Musa yatirul eh Musa al-Musaytir al Musaytir, Musaytir apa? ini tasghir juga tapi dia sebenarnya menyerupai tasghir tapi dia bukan tasghir tak boleh nak ditafsirkan lagi perkataan ni sebab dia dah memang macam tu dah dalam surah apa ni eh surah al-qashiyah ayat eh? 30 eh hal hal ataka hadis al-qashiyah betul eh hal ataq hadis lughashiah cuba tengok musaytir ada ha musaytir sot ada yang baca sot ada baca sin eh tengok huruf mana yang atas kalau huruf sot ada atas baca lah, eh ha? kalau huruf sin ada atas baca sin hukum tajwid macam gitulah maksudnya orang yang berkuasa orang yang berkuasa musaytir ada yang sot ada yang sot musaytir Okey. Syuaib, Nabi Syuaib. Nampak tak Nabi Syuaib? Adakah Nabi Syuaib ni dia Tasrir atau Syuaibun? Syuaib. Dia tak Tasrir, dia memang macam tu. Dia memang nama dia Syuaib. Okey. Nama Arab. Syuaib ni nama Arab, bukan nama ajam, Syuaib. Dah memang macam tu. Nak buat macam mana eh? Dia bukan Tasrir. Dia menyerupai macam terserir. Okey. Jadi tak perlu kita terserirkan lagi. Ha? Dah macam terserir dah nak terserirkan apa lagi. Okey. Itu syarat yang kedua. Dia bukan daripada isim terserir. Ini semua terserir ni. Syarat ketiga apa? Syarat ketiga. Dia ada tiga syarat je. Ha? Isim tadi adalah layak. Isim yang layak untuk ditasghirkan Isim yang layak untuk ditasghirkan Boleh Apa maksud isim yang layak untuk ditasghirkan tu Apa yang isim layak untuk ditasghirkan selain daripada nama Allah lah. Allah Ta'ala tak boleh nak, nak, nak tasrir. Eh? Nama-nama Allah tak boleh kita tasrir. Nama-nama Allah, Asma'ul Husna 99, tak boleh. Tak boleh untuk tasrir. Lagi apa lagi? Nama-nama malaikat, nama-nama Nabi, tak boleh. Ni nama Nabi juga kat Syu'aib. Tasrir, dia dah memang macam ni. Tak boleh tak boleh kita nak cerita tentang ni. Okey. Dan nama malaikat tak boleh. Jib, jib, uh, Jibril, letak uh, Jibril. Tak boleh. Eh? Mikael, tak boleh ditafsirkan nama-nama malaikat tak boleh eh okey nama-nama bulan pun tak boleh nama minggu pun tak boleh eh muharram nama bulan nama muharram rabiul awal tak boleh Rabiul awal tak boleh eh nama-nama eh? bulan tak boleh kemudian jamak kasrah. Jamak pun kita tak boleh uh, apa jamak kasrah lah. Tidak boleh ditasghirkan jamak kasrah. Jadi perbezaan jamak qillah dan jamak kasrah. Nanti kita bincangkan insya-Allah pada masa-masa yang mendatang kalau diizinkan Allah Taala. Okey. Yang pertama kita sebut tentang apa tadi telah selesai. Yang pertama kita sebutkan tentang sirah. Sirah ataupun wazan. Yang kedua kita sebut tentang syarat. Tiga ya syarat ada isim bukan isim tasghir. Isim yang layak untuk ditasghirkan. Itu cukup tiga eh. Okey. Lagi apa lagi kita nak bincangkan? Ah, ha, apakah dia? Perkara pertama kita nak bincang sirah lagi. Perkara yang pertama kita bincangkan function. Untuk tujuan objektif dia untuk apa? Tahkir, ha, eh? Ta ta'zim. Okey. Yang kedua syarat, yang ketiga baru wazan yang kita nak bincangkan. Wazan. Okey. Perkara yang ketiga mengenai dengan wazan ni, apa dia ya? Yang perlu kita tahu. Dia sebenarnya wazan-wazan dalam sirah tasrir ni pun ada tiga juga. Seperti mana syarat ada tiga sirah. Syarat ada tiga sirah ataupun wazan juga ada tiga je. Dia tak boleh lari. Tiga sahaja ada. Yang pertama apa? Yang pertama atas wazan, fu'ailun. Haa? atas wazan apa fu'ailun yang kedua atas wazan apa fu'ailun ha huh? yang ketiga atas wazan apa fu'ailun okey inilah pelajaran yang kita nak belajar pada hari ni eh sirah dia tiga ni je. wazan 600 100 serin sebab sebelum ni ada pelajar tanya tasrir tu apa ustaz nak nak hurai pula. Jadi sekarang kita dah huraikan semua sekali. Harap-harap pelajar dapatlah ikuti kita dapat faham eh. Sirah tasrir function kita dah sebutkan untuk apa. Bagaimana kita nak tahu function tak boleh. Kita kita kena tahu melalui struktur ayat yang penuh uslub ayat dia ataupun melalui hati dia lah. Kita tak tahu kadang-kadang eh. Apa dia yang pertama fu'ailun. Okey fa'ilun. Yang kedua fa'ilun. Yang ketiga fa'ilun. Ha. Jelas eh? Tiga tu je, dia tak akan banyak. Dia tak ada banyak, dia tiga tu je. Okey? Okey eh? I, tapi ni dia kena tahulah dia ada tiga, dia dia kena fa'ilah ni untuk fa'il tiga huruf. Fa'il pula untuk isim lah. Sebab dia isim tasrih kan kena isim. Tiga huruf. Okey. Dia untuk tiga huruf. Ha. Itu cara kita nak tahu dia lah ya. Contohnya. Kita kata anjing. Anjing tiga huruf tau. Anjing apa dalam bahasa Arab anjing? Kalbun. Tiga huruf. Satu, dua, tiga. Tiga huruf anjing. Nak kata kecil anjing tu. Anjing tu sangat kecil. Sangat-sangat kecil daripada anjing biasa. Kita nak kata macam mana? Kulaibun. Nampak? Kulaibun. Nampak? Kulaibun. Cara dia senang je untuk untuk yang tiga huruf. For island ni. Kalbon. Huruf pertama didomahkan. Huruf kedua difatahkan. Kemudian datangkan ya yang mati. Tiga. Itu kena ingat. Okey. Boleh eh. Itu yang kita bincangkan lah. Okay. Huruf pertama baris depan, yang kedua atas, yang ketiga ya yang mati. Itulah dipanggil tasrir untuk tiga huruf fa'ilun. Ni isim tasrir eh. Boleh? Kemudian sekiranya lebih daripada tiga huruf lebih daripada tiga huruf ah macam mana lebih tiga huruf ini maknanya lebih lebih tambah lebih tiga huruf ha lebih tiga huruf contoh macam apa eh? contoh nama dia siapa nama dia Jaafar okey nama dia siapa Jaafar kita nak bagi tahu kita sayang Jaafar ni eh kita sangat sayang kepada kita panggil pun panggil penuh kasih sayang macam mana nak panggil penuh kasih sayang untuk sirah isim taswir kita sebut dia ah ha. ju'ayfirun ju'ayfirun nampak ja'far ja jadi ju'ayfirun maknanya kita panggil yang penuh kasih sayang ataupun kemungkinan dia nak hina ja'far ja dia panggil ju'ayfir ha okey eh macam mana tu kita nak tahu wazan dia? Mudah. Wazan dia yang pertamanya kasroh akan selepas ya. Tasrir. Okey, nampak tak? Ja'far, nampak tak ya ni? Selepas ya ni kasroh. Ini sama macam atas. Sama macam atas. Nampak? Yang pertama baris depan, yang kedua baris atas, yang ketiga ya, lepas ya baris bawah. Untuk empat huruf. Empat huruf atau ke atas. Okey? nampak ni ada plus ni makna lebih tiga huruf hmm. Kalau ada huruf lin sebelum akhir, Ini ni bila datang wazan eh? ni? Ni samalah sama untuk lebih tiga huruf. Lebih tiga huruf eh. Cuma ada penambahan sekiranya ada huruf lin sebelum akhir lah. Ada huruf lin sebelum akhir. Huruf lin apa dalam ilmu tajwid? Huruf mat ada tiga alif waw ya. Huruf lin dua je waw dengan ya. Eh? Huruf lin apa waw dengan ya. Huruf lin di akhir ke huruf lin? Lin tak ada huruf akhir. Macam li'i la fi Quraish. Nampak? Li'ila fi Quraish. Jadi Quraish. Quraish tu maknanya mana huruf lin dia? Ya tu. Jadi bermaksud huruf akhir shin. Quraish. Huruf lin ya tu. maknanya huruf sebelum akhir. Lin sebelum huruf akhir. Okey. Contoh. Contoh dia apa ya? Contohnya misbahun. Misbahun. Ataupun uspurun lah kita panggil misbah pun. Uspurun. Uspur. Okey nampak eh? Ha? Uspurun. Uspurun. Osporon jadi apa? Ospor. Sama macam atas lah. Tengok atas ni. Baris sama. Okey. Maknanya dia O Soi eh? Fi Nampak? Cumanya kita nak bagi tahu dia sama. Huruf pertama baris domah, huruf kedua baris atas, huruf ketiga mati. Huruf yang keempat, selepas huruf ya, huruf baris bawah sama. Cuma tambah ya je hujung. Nampak tak? Tambah ya je hujung. Okey. Lampu yang kita bawa, atau zaman dulu lampu, nak pergi kubur, pergi masjid bawa lampu, dipanggil panggil kindil. Eh? Kindil. tindil. Nampak ada ya ni hujung. Cuma perbezaan dia kalau dalam huruf lin dalam ilmu tajwid, ya sebelum dia bari atas. Wow sebelum dia bari atas. Tapi dalam ilmu sarah ni dia, dia tak dia, dia, tak termasuk tu. Bukan ya sebelum dia bari atas, bukan wow sebelum dia bari atas tak. Bari bawah pun tak apalah, kindil. Jadi macam mana? Kita tasghir dia lampu yang sangat kecil. Qunaidil. Nampak ku Naidil Boleh eh? Jelas? Itulah isim tasghir yang kita nak bincangkan yang kita telah bincangkan pada hari ini insya-Allah. Alhamdulillah, okey. Ha. Itu secara asasnya begitulah. Untuk pengetahuan eh. Secara asasnya begitu. Cuma benda ni tak disebutkan dalam nahwu fatih. Jadi saya kira penting isim tasghir ni. Dan kita dah sebut muka surat yang keempat. Mana muka surat empat tadi? Kita dah sebut mengenai dengan apa nama tadi? Sifat musyabah. Eh? Function dia semua kita dah sebut. Eh? Ha? Cuma masih berbaki pada muka surat empat ni isim tafdil. Insya Allah kita akan sebut isim tafdil. Eh? Ha? Tapi bukan hari ni lah. Okey? Isim tafdil. Lagi ada kalau ada apa-apa soalan tinggalkan di ruangan komen eh kita dapat share bersama-sama insya-Allah. Okey. Okay. okay. So, kita tak masuk tasrif lagi insya-Allah kita akan masuk tasrif. Bila kita masuk tasrif kemudian kita masuk macam mana perubahan PL amar. Jadi PL amar ni kita nak tahu dia dia daripada PL mudhari' juga. Cuma kita i'lalkan dia je. Semua dua step kita akan buatkan PL mudhari' ni menjadi PL amar semua dua step eh. Insya-Allah dengan izin Allah taala. Jubail, Jubail tu boleh bukit sangat kecil pun boleh, sangat besar pun boleh. Bergantung kepada orang tu. Kalau dia kata tengok unzur ilal Jubail. Jadi maknanya kita tengok besar betul bukit tu. Ah ha, itu maknanya mungkin bukit tu besar. Tapi kalau tengok tu bukit nampak tu. Nampak kata kecil sangat bukit tu. Ha, jadi bergantung kepada khitab. Orang yang bercakap lah ya. Mukhatab, mukhatib orang yang bercakap. Eh? Jabal Jabal bukan jamak Jabal Jibal ke uh, ja, Jabalun jamak dia Jibalun ha eh? Jabalun Jabalun Okey Jabalun Jabalun ni plural Okey Okey ada, ada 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 gangguan sikit Ada gangguan sikit saya minta, saya minta maaf mungkin ada orang call kot ada gangguan sikit Jadi kita lihat Jabalun nampak tak Jabalun ni singular mufrad Jamak dia jibalun. Okey. Sekarang kita tengok jibalun berapa huruf? Satu, dua, tiga. Tiga huruf. Jadi tengok tiga huruf di mana di sini? Tiga huruf. Bila tiga huruf atas wazan? Atas wazan fu'ailun. Jadi nak buat macam mana? Tasrir jubailun. Jubailun. Cuma itu kita nak tahulah yang tiga huruf, empat huruf ataupun lebih. Eh. Cuma bila sebut tentang function penggunaan dia. Ha, ni untuk ta'zim ke? Untuk tahqir ke? Untuk tamlih ke? Untuk apa ke? Itu kita tak boleh nak tentukan. Bergantung kepada ayat seseorang. Ha, macam macam mana dalam Quran lah. Eh? Kalau kita belajar balaruh, dia kata apa? Uh, I'amalu ma syi'tum. Quran kata, I'amalu ma syi'tum. Buatlah apa yang kamu nak buat. Adakah maksud Allah Ta'ala bagi izin kita? Kamu nak buat apa buat? Nak zina, nak minum arak, nak tak, tak nak semayang, nak buat apa buat? Adakah macam tu? Bukan. Tapi maksud dia kalau kamu berani kamu buat. Kamu nak tempah api neraka Allah kamu buat. Ha. Jadi kita tak benda untuk uh, digunakan untuk apa. Itu kita perlu tengok kepada uslub, structure ataupun orang yang bercakap tu. Eh. Boleh? Gambar tak clear ke? InsyaAllah akan clear tu insyaAllah. Okay. Boleh eh. Jadi kita nak tahu siroh dia ada tiga je takkan lebih lagi. Fu'ail, fu'ail, fu'ailun. Kemudian ni tiga huruf. Ni lebih tiga huruf. Ni lebih tiga huruf cuma ada huruf lin je. Huruf lin ni maknanya huruf ya dan Wow. Haa tapi eh, sebelum berakhir lah. tapi tak sama macam hukum tajwid eh hukum tajwid waw dan ya sebelum bari atas okey macam quraish no. ah ha. rasa cukup setakat ini lo insyaallah a uh, kemudian kita akan sambunglah eh pada keesokan harinya kalau diberikan peluang insyaallah seperti eh, yang kita akan masukkan dalam jadual page kami insyaallah 845 ataupun 9 insyaallah esok eh okey subhanallahu wa bihamdihi Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruk. Oh sekejap. Sebelum tutup ada soalan last eh. Kedua ketiga. Dia sebenarnya begini. Fu'ay ailun fu'ay ailun. Apa beza dia? Ini sama eh. Lebih tiga huruf. Mana empat huruf, lima huruf ke? Okey. Ini beza dia yang kedua tak ada huruf lin. Huruf lin apa? Wau wow dan ya. Tapi dalam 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 ilmu sorof ni tak semestinya wau wow, ya je, alif pun termasuk juga tau. Alif. Contohnya apa tau? Kita bagi lu benda mudah lu. Onspor ni wau. Wow. Wau wow ni huruf lin. Huruf lin wau. Wow. Okey. Kemudian ya, ya ni huruf lin. Jadi bila huruf lin Sebelum huruf terakhir ada tambah ya satu lagi ha. Tapi dia tak semestinya huruf waw dengan ya Kita panggil huruf ilat lah pendek kata Kadang-kadang misbah pun boleh jadi Misbah Misbahun eh? Apa kita sebut tadi misbahun Misbah Nampak Nampaknya tulis bawah Misbah Misbahun, misbahun maknanya apa? Lampu Nampak? Misbahun. Tapi boleh jadi, misbah ni nampak tak? Sebelum huruf akhir ada huruf alif. Dia tak semestinya lin waw ya ya. Alif pun boleh. Sebab ni bukan hukum tajwid ni. Ni dalam ilmu saraf. Misbah. Jadi apa? Kalau tasgirkan dia. Mu. Soy. Musoy bih. Nampak? musaibihun ada ya sebelum huruf terakhir sebab apa ada ya sebab di sini ada alif ada alif ataupun ada waw ataupun ada ya sebelum huruf terakhir nah itu perbezaan je lah eh itu perbezaan dia okey mudah-mudahan Allah Taala beri kefahaman kepada kita untuk kita belajar hari ini isim tasghir dan juga uh, yang tadi kita sebutkan awal tadi sebelum isim tasghir iaitu mengenai dengan apa tadi? Kita tengok balik buku tadi eh. Isim tasghir dan juga sifat musyabbahah, sifat musyabbahah eh. Okey. Subhanallah wa bihamdih.